komen sikit ketidakhadiran Datuk Seri pada Kongres Melayu semalam? Saya dapat jemputan tu lambat sangat. Petang sebelum tu je. Saya di Negri Sembilan masa tu. Di Port Dickson. Memang yang spektakuler yang Datuk Seri tidak dijemput? Memang tak ada jemput. Tak ada jemput. Tapi bila saya ditanya, saya sebut tak dijemput. Dia sebut, dia kata, parti ini parti pelbagai kaum. Jadi tak dijemput. Tapi kemudian jemput juga. Tapi jemput petang tu sebab saya di Port Dickson. Azizah telefon beritahu bahawa ada wakil daripada Kongres minta saya hadir, tapi selamatlah saya pagi itu ada rapat di Negeri Sembilan, kemudian saya ke sekolah Intan Perdana pada masa yang sama. The finance minister must be a person who is qualified, competent, professional, who cares for the Malays and Bumiputera and cares for all Malaysians. Okay, that's it. Thank you.